السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن سلام بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على هذا النبي الكريم إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بتعاليمه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى Syahrul Ramadhan al-Laghi unzila fihi al-Quran Hudal linnas Wabayinatim minal huda wal-furqan Maksudnya bulan Ramadhan Yang padanya diturunkan kitab suci al-Quran Yang menjadi pertunjuk kepada umat manusia Dan menjadi keterangan yang menjelaskan tentang pertunjuk dan keterangan yang membezakan di antara perkara yang hak dan perkara yang batil yang membezakan di antara perkara yang benar dan perkara yang salah Yang dihormati saudara Pengerusi Majlis Yang amat berhormat Datuk Bentara kanan Ustaz Datuk Haji Ahmad bin Yakub Menteri Besar Kelantan yang berhormat Tan Sri Haji Mahyudin bin Haji Yasin, Pengerusi Perikatan Nasional dan juga Ahli Parlimen Pagoh Timbalan-timbalan terus jaya PAS Negeri Kelantan Yang berbahagia Datuk Kamarudin Muhammad Nur Pengerusi Bersatu Negeri Kelantan yang Berhormat ahli ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan, Yang Berhormat setiausaha Badan Perhubungan PAS Negeri Kelantan, Yang Berhormat Al-Fadhil Ustaz Dr. Haji Ni Muhammad Zawawi bin Haji Saleh, setiausaha, setiausaha Majlis Syura Ulama PAS Malaysia, pimpinan pimpinan PAS pimpinan bersatu dan pimpinan gerakan seluruh negeri Kelantan hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian utamanya alhamdulillah Mailah sama-sama kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga ke hadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurniaannya pada petang ini kita dapat bersama-sama dalam majlis iftar jama'i kita salat maghrib berjama'ah salat insya berjama'ah dan sama-sama salat tarawih di padan majlis daerah Pasir Putih ini dan kita pada malam ini sama-sama mengadakan sembutan dan penghayatan Nuzul Quran dan juga memperingati Ghazwatul Badrin, peperangan badar yang berlaku pada tahun yang kedua hijrah. Ketika umat Islam sedang melaksanakan ibadat puasa, dalam masa yang sama mereka berjihad untuk menegakkan Islam. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian... Nuzul Quran selalu diingati oleh umat Islam Bila tiba tanggal 17 Ramadhan Quran merupakan rujukan kepada kita umat Islam Panduan hidup kita Firman Allah Ta'ala Syahrul Ramadhanalladzi unzila fihil Quran hudal linnas bulan Ramadan yang padanya diturunkan kitab suci Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada umat manusia siapa yang nak kepada petunjuk dia kena baca Quran dia kena fahami kandungan Al-Quran dia kena menghayati ajaran yang terkandung di dalam Al-Quran Rasulullah SAW pernah bersabda man qala bihi sadaq wa man amila bihi ujir wa man hakama bihi adal wa man daa ilaihi hudiya ila siratim mustaqim sesiapa yang berkata-kata berdasarkan kepada al-Quran maka benarlah perkataannya man qala bihi sadaq Siapa dia nak perkataan yang benar, ialah perkataan yang berdasar kepada Al-Quran. Semua yang disebut dalam Quran adalah benar. Dan arahan-arahan Allah dalam Al-Quran hendaklah kita amalkan. Sebab itu kita bukan sahaja dituntut membaca Al-Quran tetapi kita juga dituntut supaya memahami kandungan Al-Quran. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Membaca Al-Quran pahalanya sangat besar. Sehingga Nabi sallallahu wasallam menyebut dalam hadis, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asri amsalha." La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Maksudnya sesiapa yang membaca satu huruf daripada kitab Allah maka dia akan mendapat suatu hasanah suatu kebajikan wal hasanatu bi asri amsalha dan satu kebajikan akan digandakan dengan sepuluh kebajikan la aqulu alif lam mim harfun Rasulullah menyatakan aku tidak menyatakan alif lam mim itu satu huruf tetapi kata Rasulullah alifun harfun. Alif dikira satu huruf. Walamun harfun. Lam dikira satu huruf. Wamimun harfun. Dan mim dikira satu huruf. Sesiapa yang membaca alif lam mim. Dia telah membaca tiga huruf. Dan dia telah mendapat tiga puluh kebajikan. Itu dalam bulan-bulan biasa. Adapun dalam bulan Ramadan amalan kita termasuklah membaca Al-Quran akan diberi ganjaran berlipat kali ganda sebagaimana dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taqarraba fihi bi khaslatin min al khairi kana man adda faridatan fi ma siwa wa man adda faridatan fihi kanakam man adda 70 fariidatan fi ma siwa sesiapa yang melakukan amalan sunat di dalam bulan Ramadan akan diberi ganjaran di sisi Allah sama seperti dia melakukan amalan wajib di dalam bulan-bulan yang lain sebaliknya sesiapa yang melakukan amalan yang wajib di dalam bulan Ramadan akan diberi ganjaran di sisi Allah sama seperti dia melakukan 70 amalan wajib di dalam bulan-bulan yang lain. Oleh kerana itu, kita naklah membudayakan diri kita dengan membaca Al-Quran. Lebih-lebih lagi di dalam bulan Ramadan. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dihormati lagi di kasih sekalian. Rasulullah SAW memerintah kepada kita supaya kita membaca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Allah menyebut dalam Quran wajib kita membaca Al-Quran dengan tajwid yang betul. Firman Allah Taala: Waratilil Quran tartila, ay jawidil Quran tajwida. Quran naklah dibaca secara tartil, yaitu dibaca dengan tajwid yang betul. Rasulullah bersabda: Rubbakari lil Quran wal yal'anu yal ramai orang membaca al-quran tetapi dia dilaknat oleh al-quran kerana membaca al-quran tidak dengan tajwid yang betul dan yang kedua membaca al-quran tetapi menentang ajaran yang disebut di dalam al-quran baca quran tapi menentang ajaran al-quran juga dilaknat oleh al-quran dan disunatkan kita membaca al-quran dengan bacaan yang elok dengan suara yang merdu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda zayyinul qur'an bi aswatikum hiasilah alquran dengan suara-suara kamu Rasulullah selalu memuji-muji bacaan Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu seorang sahabat Nabi yang mempunyai suara yang lunak suara yang merdu Rasulullah menyatakan laqad uti tamizmaran mim mazamir ali daud sesungguhnya wahai abu musa kamu telah dikurniakan kemerduan suara sebagaimana merdunya suara nabi daud alaihi salatu Wassalam. bahkan pernah satu malam rasulullah mendengar bacaan abi musa al-asy'ari radhiyallahu anhu rasulullah asyik mendengar bacaan tersebut abu musa tidak mengetahui rasulullah mendengar bacaannya keesokan harinya Keesokan harinya Bila Rasulullah bertemu dengan Abu Musa Lalu Rasulullah menyatakan Wahai Abu Musa Kalaulah kamu tahu Malam tadi aku mendengar Aku asyik mendengar bacaan kamu Sudah tentu kamu merasa gembira Kerana Rasulullah sendiri Asyik mendengar bacaannya Lalu Abu Musa menyatakan Ya Rasulullah Lahu a'lamu Annaka tasma'u kiraati la habbartu tahbira kalaulah saya tahu Rasulullah mendengar bacaan saya nescaya saya akan membaca dengan bacaan yang lebih elok daripada bacaan yang saya baca semalam itu yang Rasulullah dengar tu dia tak tahu kata Rasulullah dengar kalau tidak la habbartu tahbira saya baca elok lagi saya baca dengan bacaan merdu lagi hadis ini menjelaskan sunnah kita baca Quran dengan suara yang merdu. Hadirin dan hadirat sekalian, kita juga dituntut supaya memahami kandungan Al-Quran. Bila kita memahami kandungan Al-Quran, kita boleh jadikan Al-Quran sebagai panduan dalam hidup kita. Man qala bihi sadaq. Rasulullah menyatakan siapa yang berkata berdasar pada Al-Quran, maka benarlah kata-katanya. Wa man amila bihi ujir. Siapa yang beramal dengan Al-Quran akan diberi gajaran pahala di sisi Allah. Waman hakam abi adal. Siapa yang berhukum berdasar pada Al-Quran maka adillah hukumannya. Waman jaa ilaihi hudiya ila suratim mustaqim. Sesiapa yang mengajak manusia kepada ajaran Al-Quran maka dia akan dibimbing ke arah jalan yang lurus. Hadirin dan hadirat sekalian. Cuba kita perhati satu ayat Quran. Firman Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah. Wakunu ma'as-sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman. Bertakwalah kamu kepada Allah. Dan alah kamu sentiasa bersama-sama dengan orang-orang yang benar. Dalam ayat ini, Allah mewajibkan kita melakukan dua perkara. Yang pertama Allah Ta'ala puajik kita ni jadi orang yang bertakwa. Ibadat puasa untuk melahirkan ketakwaan dalam diri kita. Ya ayuhalladzina amanu. Kutiba alaikum kama kutiba ala min qablikum. La'allakum tattaqu. Wahai orang-orang yang beriman. Diwajibkan ke atas kamu puasa. Sebagaimana diwajibkan ke atas mereka yang sebelum daripada kamu. Supaya kamu bertakwa. Allah Ta'ala wajib puasa untuk melahirkan sifat takwa dalam diri kita. Takwa ini penting. Sebab itulah menjadi salah satu daripada rukun khutbah. Rukun khutbah ialah salah satunya al wasiyatu bittaqwa. Berpesan supaya bertakwa kepada Allah. Sebab itu kita semaya jemaah sama ada di negara Arab atau di Barat atau di Thailand atau di mana-mana pun khati akan sebut usikum wa nafsi bi taqwallah wa taati. Sebab Quran dia sebut gitu. Aku berpesan kepada kamu dan kepada diri aku sendiri supaya bertakwa kepada Allah. Taat kepada Allah. Takwa ni penting. Allah Taala perintah yang pertama dalam ayat yang saya baca supaya kita bertakwa. Wajib. Kena bertakwa, bukan sunat, wajib. Takwa ni takut kepada Allah. Takut kepada Allah ni buat perkara yang Allah Ta'ala perintah. Tinggal apa yang dia lari. Sayyidina Ali menyebut definasi taqwa. At-taqwa huwal khawfu minal jalil. wal ridha bil-qalil. Wal-amalu bil-tanzil. Wal-istiadat liyawmir rahim. Taqwa itu ialah takut kepada Allah. Al-khawfu minal jalil. wal ridha bil-qalil. Yang kedua, reda dengan pemberian Allah. Walaupun sikit. Kita kena rebo. Yang ketiga wal amalu beramal dengan panduan al-Quran. Undang-undang al-Quran, ajaran al-Quran. Dan yang keempat wal isti'dad liyaumir rahim. Melakukan persediaan untuk menghadapi hari akhirat. Inilah yang dikatakan takwa. Setiap orang wajib bertakwa kepada Allah. Yang kedua wa kunu maas sadiqin. Naklah kaum bersama-sama dengan orang-orang yang benar. Dalam kitab tafsir disebut kena bersama-sama dengan orang yang benar fi aqwalihim wa af'alihim wa ahwalihim. Orang yang benar dari segi perkataannya. Orang yang benar dari segi perbuatannya. Orang yang benar dari segi tingkah lakunya. Kita kena duduk sekali dengan orang yang benar. Artinya tak boleh duduk sekali dengan orang bohong. Orang cakap bohong tak boleh. Orang menipu tak boleh. Tak boleh duduk sekali. Ini bacaan Kira'ah hafsin an asim. Kira'ah hafsin an asim ini ialah Quran yang kita baca. Kalau oh, kita nak baca sini lah. Baca sini Quran yang Arab Saudi bagi pun. Kira'ah hafsin an asim. Dalam Kira'ah Ibn Mas'ud. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu minas sadiqin. Kalau biasa ni wa kunu ma'as sadiqin. Mungkin duduk sekali orang benar. Dalam kira'a ah Ibn Mas'ud. Wa kunu minas sadikin. Mu kena jadi orang yang benar. Arti ditutup kita orang Islam ni. Kena jadi orang yang benar. Dia kena duduk sekali dengan orang yang benar. Jadi cuba kita tengok. Cuba tengok alam masyarakat kita. Siapa yang bercakap benar? Siapa yang bercakap bohong? Adakah kita bercakap benar atau bercakap bohong? Kalau kita bercakap benar, Alhamdulillah. Yang kedua, kalau kita cakap benar pun kena tengok kita turut orang benar ke turut orang bohong. Turut orang cakap benar atau cakap bohong. Hari ini, orang boleh berbohong dengan tidak ada perasaan malu. Sebab dalam masyarakat kita hari ini, Kau pelawak, kau naik pakat. Betul tak ada? Kau haplawak, kau pakat besar. Sedangkan orang tua-tua kita besar dalam pantung. Siakak sinohong. Gelama ikan duri. Bercakap bohong. Lama-lama mencuri. Jadi orang tua besar jangan cakap bohong. Jangan pelawak. Mula-mula pelawak. Lepas tu curi. Tapi lah ni patung tu orang dah ubah. Dah. Orang ubah. Siakak sinohong. Gelama ikan duri. Bercakap bohong. Lama-lama jadi Perdana Menteri. Betul atau tidak? tidak. Kalau tak percaya, orang-orang Hari ini menang Besok harga minyak turun Betul atau tidak? Pelawak Betul pelawak Betul dia kecek pelawak Pelak juga betul pelawak ha, Ini orang Kelantan pelik Nampak tak ada Tengok nah, ni Ah ha, nampak tak ada. Ha, Ani apa ni? Betul pelawak. Betul pelawak. Kan ha, ni. Nampak tak ada. Ha, ah, duduk caceh. Ni orang okay, luar pada Kelantan tak faham belako duduk cacer. Lagi ke mana duduk caceh? Kalau duduk cokoh kita apa? Ni duduk caceh. Ni ambo ni duduk caceh. Ha, ni, panggil duduk caceh. Ah duduk cacer, nampak tak ada. Ha, kan ni. Jadi betul pelawak. Ha ni, ni contoh. Tapi jatuh ni jatuh betul, tak boleh main jatuh tak betul. Jatuh pun dah jatuh betul. Berjanji. Kalau kita memerintah, kita akan bagi royalti minyak 20%. Walaupun dalam berjanji iaitu 5% saja. Adalah tidak adil. Kita mengutip cukal daripada daerah-daerah yang ada hasil. Tiba-tiba kita tidak beri hak kepada daerah tersebut. Maka kita setuju bagi 20%. Habuk pun tak ada. Kita bukan tutup 20, 5%. Ini. 5% awak berjanji. Berjanji 5%. Bila dapat jawatan, 0%. Belawak. Wa kunu minas sadiqin. Mungkin kena jadi orang yang benar. Wa kunu ma'as sadiqin. Mu kena duduk sekali dengan orang yang benar. Ini arahan Al-Quran. Sebab tu kita baca Quran biar kita faham. Apa dia kandungan Al-Quran? Jangan kita bercakap sedap kata kau orang ya. Saya merasa duka cita bila orang yang jadi pemimpin negara boleh sebut Melayu jangan angkuh. Melayu mana yang angkuh? sehingga menepikan hak minoriti. Apa yang berlaku? Golongan minoriti nak menepikan hak majoriti. Ini yang berlaku dalam negara kita. Tiba-tiba dia boleh sebut, jangan angkuh. Melayu jangan angkuh. Angkuh ni apa dia? Angkuh ni sombong. Cuba Coba tengok. Dalam kaum muda apa makna angkuh? Mana angkuh sombong. Makna sombong takabur. Dalam hadis Nabi sebut, Al-kibru batarul haq Wa ramtun nas Angkuh Sombong Takabur Ialah batarul haq Menolak kebenaran Orang yang menolak kebenaran itulah orang yang angkuh Orang yang mempertahankan hak Bukan angkuh Wajib kita pertahankan hak ini. Bukan setakat manusia Menatai dia Pertahankan hak dia kalau tua-tua tak percaya, acu buih telur ke beruk. Bila telur dok tangan beruk, beruk ni biasa dia bubuh alik ni. Buah lekin, buah ni. Bui so lagi dia bubuh sini. Bui so lagi dia tak tangan. Acu gi bu nak tahu. Telur hok dok tangan dia, cuba bu. Itu beruk, telur pula telur melah tapi beruk terkekal mempertahankan hak dia kalau beruk reti betai hak manusia tak reti betai hak malu ke beruk tuan-tuan malu ke beruk sebab tu kita kena pertahan hak nak pertahan hak kita kena pastikan kita menang kita mempertahankan kemenangan kita di negeri-negeri yang telah kita merantau Kelantan Terengganu Kedah dan kita telah perantah Perlis InsyaAllah pilihan raya negeri akan datang. Bukan saja kita nak kekalkan tiga buah negeri yang telah kita berkata. Tetapi kita nak tawan negeri-negeri yang di bawah Pakatan Harapan. Boleh atau tidak? Kalau tuan-tuan tak naik semangat, cuba tengok datah ni. Gabur ni. boleh, boleh. Bulan. Bulan. Orang Kelantan ni telah dibutuhkan. Dan dalam pelihara yang lalu pun, semua parti-parti yang berada dalam Perikatan Nasional akan guna lama bulan. Tak kira lah, Pak, kau bersatu kau, bulan. Tengok molek bulan, tu pakar bulan. sesama masalah. Kita bukan angkuh. Apakah kerana dia melihat Orang Melayu yang beri sokongan kepada dia Hanya 11% Maka dia boleh mengatakan Melayu ini angkuh Kita tidak angkuh Kita bertolak ansur Kalau di Kelantan ni kita 96% Patung Buddha tidur yang terbesar sekali Nuh duk topak Tak ada siapa kacau pun Ada lagi nak toleransi lebih pada ni Ketika berlaku Peristiwa 13 Mei di Kelantan. Orang Kelantan boleh hidup sebagai saudara. Dengan semua kaum. Dengan Cina. Dengan India. Dengan Siam. Dengan orang asli. Tidak ada pergaduhan kaum berlaku. Sehingga hari ini kita boleh hidup aman damai. Ketika itu PAS yang memberiata negeri Kelantan sebagaimana sekarang. Apakah Melayu dianggap sebagai Melayu angkuh? Sebenarnya bukan Melayu yang angkuh. Saya rasa orang yang mengeluarkan kenyataan ini seorang yang angkuh. Seorang yang angkuh. Al-kibru batarul haq. Yang menolak kebenaran. Kebenaran yang pernah diungkapkan. Janji yang pernah dilafazkan. Tetapi dilupai begitu saja. Inilah yang disebut batarul haq. Inilah. Tidak menerima kebenaran. Kebenaran yang bukan keluar daripada mulut orang lain. Mulut beliau sendiri. Tapi ada lagi orang yang boleh beri sokongan kepada orang, macam ni. Jadi saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan boleh kau sokong kau ada orang yang nak tipu rakyat? Boleh atau tidak? Jangan sokong. Al-Quran mengajar kita. Wa kunu ma'as-sadiqin. Wa kunu minas sariqin. Mu kena duduk sekali dengan orang yang benar. Mu kena jadi orang yang benar. Boleh. Orang zaman sekarang ni bersumpah. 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 Tak akan pakat. Tapi lepas ada tu pakat orang lain. Boleh. Anak murid dengan cikgu pakat tipu orang. Ni sekolah berapa lagu ni. Sekolah menipu lah. Anak murid pakak dengan cikgu. Pakak menipu. Mana? Eh, sekolah lagu ni ni. Tak ada sebulan kalau Kelantan yang katok demo. Tidak sekolah. Nga tua-tua yang muka sekolah. Tak ada katok. Bolehnya pakak tipu. Sebab tu tuan-tuan. Hari ini. Orang-orang muda dah ada kesedaran. Orang-orang tua, orang amnu tak sedar dah. Kau amnu tak sedar dah amnu. Ni amun nak tanya sekarang ramai ni, berapa orang yang hendak kamu cuak kat tangan? Ni sekarang ni ada. Cakap kat tangan, berapa orang yang hendak kamu? Tak ada seorang yang abuk, tu bayar. Kat sekarang ni tak ada seorang apa. Ah. Jadi Quran mengajar kepada kita supaya kita menjadi manusia yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Supaya kita menjadi orang yang benar dan orang yang bersama-sama memberi sokongan kepada golongan yang benar. Dalam hadis Rasulullah bersabda, Sayati ala nasi sanawatun khadda'at. Yusaddaku fiha al Wa yukadzabu fiha al-sadiq wa yukhawwanu fiha al-amin wa fiha al akan datang kepada manusia tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. Ini Nabi sebut. Coba perhati, ada tak zaman kita? Sanawatun khadda'at tahun-tahun yang penuh dengan tipu daya, tahun-tahun yang penuh dengan penipuan, yusaddaqu fihal kadhib wa yukazzabu fiha al sadiq pembohong dianggap orang yang benar, orang yang benar dianggap pendusta. Jadi terbalik. Orang yang pelawak lawak naik pakak. Ha. Berlaku gadaklah ni, berlaku gadak dua-dua. Ini hadis sahih ni, bukan hadis dhaif ni, hadis sahih. Berlaku atau tidak? Pembohong dianggap orang yang benar. Biasanya kalau kapunglah di Kelantan nak kalau orang tu pernah tipu ataupun dia tak berani dah pergi ke kampung tu. Dia tak berani. Tidak, begitu. Tama-tama pasir putih. Tipu lah orang pasir putih nak tahu. Tama-tama pasir putih. Tapi lo ni boleh dia tipu orang. Dia mari. Orang apa pun madani merah. Kerana mu ni penipu. Tak balik. Oh balik payah habis. Pernah habis. Orang Nabi sebut tu. Janganlah sungguh berlaku. Kita tak tergambar. Orang tipu kita, pas kita sanyo dia. Kawan sanyo demo ni, pasal demo berjaya tipu kawan. Bapa demo sanyo, pasal kawan pun bodoh. Batu kawan sanyo demo, kerana kawan bodoh. Banyak lagu tu. Tak serap. Orang pembohong dianggap benar. Orang yang benar dianggap pembohong. Orang yang benar dianggap pembohong. Dia boleh sebut. Siapa yang kata saya akan berpakat dengan UMNO? Saya akan berpakat dengan saya. Itu Haji Hadi. Pakai kopiah, pakai jubah. Tapi tipu mengatakan saya nak berpakat dengan saya. Bila? Ah, oh, gerai juga. Ini boleh puasa ke tidak boleh puasa. Penat lagi anggota ibu. Boleh. Eh, tu tuan tak ajar dengar kau. Allahu akbar. Oren okay, kau pegap apa ni? Eh? Pegaklah teh cap bosalah buat kita. Man lam yada' qaulaz-zur wal 'amala bih. Falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Siapa yang tak tinggal perkataan dusta dan dia duk berdusta begitu? Allah Ta'ala tak berajak kepada orang lagu ni Tinggal makan dan minum Ini adalah satu Tuhan yang tak berajak Kau bosok orang lagu ni Tak kira siapa lah Kalau kita, kita Baik bahada Tuhan yang tak berajak Kepada bosok orang lagu ni Tak ayah bosok Eh, kena bosok juga Kena bosok juga Tapi tak ada pahala Jadi kita Yang pertama Kena jaga Ibadat bosok kita ni Supaya Tidak batal Satu Jangan buat benda yang membatalkan puasa. Yang kedua, jangan buat benda yang membatalkan pahala puasa. Itu dua perkara berbeza. Perkara yang membatalkan puasa, umpamanya contoh makan minum siang hari. Tak ada orang kita makan. Apa tahu puasa, batal puasa wala boleh tak tahu. Batal. Dan ni. Itu satu, orang paham belaka. Hak orang kurang pahamnya, Perkara yang membatalkan pahala puasa. Gapa dia disebut dalam hadis ni? Kecek pelawak. Puasa dia soh pahala tak ada. Kerana cakap bahawa ni membatalkan pahala puasa. Inilah yang disebut dalam hadis yang lain. Kam min sa'imin so laisalahu min siyamihi illa al-ju'u wal-atash. Ramai orang yang berpuasa. Apa yang dia dapat daripada puasanya. Hanya lapar dan dahaga semata-mata. Itu dia boleh. Ah, ha, kita tak sih puasa lagu ni. Nene, Ah, ha, kita nak puasa kita ni. Puasa sungguh-sungguh puasa. Kerana Allah Ta'ala berjanji. Nabi sebut Allah Ta'ala berjanji. Orang puasa ni dia akan masuk syurga melalui pintu khusus. Ini ha, orang puasa tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa dan tidak melakukan perkara yang membatalkan pahala puasa. Nabi sebut bagi orang puasa itu ada satu pintu. Yuqalu lahur rayyan. Pintu itu bernama pintu ar-rayyan. Nama pintu itu, pintu ar-rayyan. Ya dukhulu fihi sa'imun. So yang boleh masuk melalui pintu ini ialah orang-orang yang berpuasa. Yang puasa dia tidak batal dan pahala puasa dia pun tidak batal. Innalil jannati baban yuqalulahu ar-rayyan. Bagi surga itu ada satu pintu. Surga ni ada banyak pintu. Tapi ada satu pintu yuqalu lahur Pintu ni nama pintu ar rayyan Yadkhulu minhu as-saimun. Yang boleh masuk surga melalui pintu ini hanya orang-orang yang berpuasa. Fa idza dakhalu ughliqa. Apabila orang yang berpuasa dah masuk melalui pintu ni, Maka Allah perintah supaya melekat tutup. Orang lain tak boleh masuk. Tutup. Ha. Orang pakat ramah nak masuk surga. Pitu Ar-Raya ni macam pitu VIP. Dia tunggu orang puasa. Orang puasa. Sebab tu kita kena jaga. Posa kita. Biar kita benar-benar berpuasa. Dalam arti kata yang sebenar. Sebab itu sahabat-sahabat Rasulullah. Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam masa mereka berpuasa, mereka boleh berjihad. Tuan-tuan cuba bayangkan. Puasa ni lapar dah go. Kalau siapa-siapa di Yogi, di Tanah Arab, biasanya bulan puasa ni bulan panah. Panah biasa. Lo ni panah. Di, di, di Mekah panah. Cuma di Madinah tu kurang panah sikit. Tapi biasanya bulan Ramadan ni, bulan panah. Ar-Ramad mana syiddatul haru. Ramadan ini nama Ramadan kerana ar-ramad itu makna syiddatul har bersangat panas. Biasanya bulan Ramadan boleh panah Panah Pagi tu ni panas. Cuba bayangkan apa dahaga Panah lagi kemudian Rasulullah ajak perang. Perang. Perang pula tahun pertama wajib puasa. Kalau tahun yang ke-10 tu kita kata muka besok dah. Ni yang pertama. Baru mula-mula, mula-mula. Bila puasa diwajibkan, tahun yang kedua hijrah. Bila berlaku peperangan badar, tahun kedua hijrah. Bila? 17 Ramadhan. Ini kita sambut 17 Ramadhan. Lepas okay. tu kita sambut nuzul Quran dan juga pergi abadah. Gi pula, Nabi ajak sahabat dia pergi. Asalnya bukan nak kan? pergi. Gi nak no sekat. Nak sekat rombongan yang bawa barang dagangnya. Daripada Mekah nak pergi ke Syam. Syam ni dulu besar negara Syam ni. Sekarang telah diparoikkan, dikecik, dibelah-belah-belah bagi. Barat telah bagi-bagi supaya negeri orang Islam jadi kecil. Syam ni dulu Syria. Palestin. Lebanon. Jordan. Empat negara. Dia panggil Syam. Tapi barak dia dia pecah. Jadi ni jadi pak. asasnya jadi pak. Farik tasud. pecah perantau. Pecah perantau. Apa tu kita kena ingat? Musuh cara dia nak perantau kita dia pecah-pecah-pecah kita. Sebab tu kita tak siap pecah kita nak bersatu. Bersatu pakak mari berlaku. Dalam perikatan nasional berlaku baru kita kuat. Kalau kita, kita pecah kita akan jadi lemah. Lemah. Wala tanan za'u fatafshalu wa tadhhabu hukum. Jangan kamu bertelingkah. Kalau kamu bertelingkah, kamu akan menjadi lemah. Wa tazhabari hukum. Kekuatan kamu akan hilang. Wa tazhabari hukum. Ini kalau terjemah bahasa Melayu, anginmu akan hilang. Anginmu akan hilang. Angin di sini maksudnya kekuatan. Kenapa kekuatan ini sebut angin? Kerana orang ini kata ada angin tak ada kekuatan. Tak ada. Orang yang kata nu ada ceramah. Bada kubra. Nuzul Quran. Marilah pakat mari belaka. Di padang mereka daerah, Pasir putih. Gila. Kau yang tak ada angin. Kadang-kadang jawab gila. Kau yang tak turun angin. Saya kata raya. Kita sebelah lembu Pak kawo. Nek kawo. Dan dia tak turun angin. Dan dia, dia, tak ada angin. Supaya kita raya. Kau yang muda. Nu ada orang juru. Comel. Dan dia. Kalau dah mau nak bini, tak boleh lah nak bini. Eh, kawai tak turun angin. Tak ha, tak lagi. Tak ada kekuatan, tak ada angin. Jadi Allah Ta'ala sebut, kalau mubalah, balah, mu jadi tak ada angin. Tak ada kekuatan. Hilang kekuatan kamu. Sebab itu kita kena pakat. Kita orang Islam kena pakat. Dan begitu juga. Orang bukan Islam. Yang tidak ekstrim menentang Islam. Kita nak pakat sekali juga. Sebab. Cayalah. Bila Islam memerintah, orang bukan Islam akan selamat. Kerana Islam tu sendiri makna selamat. Aslim, taslam, Allahu ajraka marrata ini. Kalau masuk Islam, Muslimah Allah Ta'ala akan beri ganjaran kepada kamu dua kali ganda. Kamu sebagai pemimpin. Kamu masuk Islam, rakyat masuk. Kerana mu masuk Islam, rakyat puruk. Maka mu dapat pula satu lagi pahala. Dan inilah kandungan surat yang Rasulullah tulis. Rasulullah suruh sahabat dia tulis. Hatta kepada raja-raja yang memerata dunia. Isi kandungannya. Aslim taslam yu'tikallahu ajraka marratain. tul ta'alaw ila kalimatin sawa'im. Bainana wa bainakum. Alla na'buda illallah. Inilah kandungan surat Rasulullah. Rasulullah hantar kepada Raja Rom, Raja Parsi, Raja Mesir, Raja Abasyah. Ada yang layan baik surat Rasulullah SAW Ada yang bertindak ganah Seperti Raja Parsi Bila sapa surat Rasulullah SAW Lalu dia ambil dia koyok Dia koyok dia gupa-gupa-gupa Dia peko dia Bila berita ni sampai kepada Rasulullah Kata Raja Parsi ni Gupa, soyok surat Nabi Lalu Rasulullah berdoa Rasulullah menyatakan Mazzakallahu mulkahu Kama mazzaka kitabi Allah akan mengoyok-ngoyokkan kerajaannya sebagaimana dia mengoyok-ngoyokkan surat utusan itu. Allah Ta'ala akan peracur kerajaan Parsi sebagaimana dia peracur surat aku. Dan apa yang disebut oleh Rasulullah benar-benar berlaku. Tua-tua Raja Parsi ini, hanle tak hanle dia, dia arah supaya Raja Yaman, Yaman pada waktu itu berada di bawah kerajaan Parsi. Raja Yaman, ha? Dia Raja Yaman supaya atas dua orang hulu balai yang hebat. Pergi ke Madinah, dia bawa Nabi ke jumpa dia di Parsi. Siapa tak tu? Lalu Raja Yaman pun atas dua orang panglima yang hebat. Pergi jumpa Nabi. Nak bawa Nabi. Pergi jumpa Raja Parsi mengadak Raja Parsi. Punya kuri ajar aja Raja Parsi. Apabila dua orang panglima ni pergi jumpa dengan Nabi Wasallam dan dia perkenalkan dia ni utusan daripada raja Parsi. Raja Parsi Petrus Buaya bawa Nabi Muhammad ni pergi mengadap dia. Kalau kamu enggak pergi, kamu tahu apa yang akan aku lakukan. Aku akan hancurkan kerajaan Madinah. Nabi sendiri. Nabi kata mari esok, mari esok. Esok aku bagi keputusan. Dia pun klik tempat pengenapan dia. Pagi esok dia pergi jumpa Nabi. Bila dia pergi jumpa Nabi, lalu Nabi wayak dia. Inna rabbi Qad qatala rabbakal laila. Semalam Tuhan aku telah bunuh Tuhan kamu yang raja kamu yang kamu anggap sebagai Tuhan telah pun dibunuh semalam bunuh. Tuhan aku bunuh lah semalam. Terkejut. Dua orang parlimen terkejut. Ha? Bila terkejut. Lalu raja kata, Rasulullah kata kepada utusan raja ni, kepada raja Yaman. Ia ni orang Yaman. royak kepada raja Yaman. Inna dini wa mulki. Saya beluguma balawa kisra bahawa ugamu aku dan kerajaan aku akan menguasai keseluruhan yang dikuasai oleh Raja Parsi. Semua akan jadi milik Islam. Mu, rakyat Dan kalau rajamu masuk Islam, aku beri jaminan dia tetap akan mendapat jawatan tersebut. Tidak ada siapa yang akan menggugat dia. Lalu dua orang, Panglima Uniklik, mengadak Raja Yamin, dia pun royak Apa yang dinyatakan oleh Rasulullah? Lalu Raja Yaman terkejut. Raja Yaman kata, kalau betul lah berlaku sebagaimana yang Muhammad sebut, maka sebenarnya Muhammad ni benar-benar Rasul. Ha? Dia ni bukan dakwa air kosong do. Kita nanti tengok. Kita nanti tengok. Betul ke tak? Betul ke tak? Raja Parsi telah dibunuh. Selam beberapa ketika, siapa surat daripada Raja Baru. Raja Baru yang rapah kuasa, iaitu anak Raja Parsi sendiri, dia bunuh ayah dia. Pada malam yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alertullah mati dibunuh dan dia sebut bahawa dia telah bunuh ayah dia dan sekarang dia yang menjadi raja dan bukan setakat dia bunuh ayah dia dia bunuh semua sekali adik-beradik dia lelaki-lelaki pokok seluruh dia laki-laki, dia bunuh habis tinggal adik-beradik tino tinggal adik-beradik tino tapi raja Parsi ni cerdik dia tepat dia simpan harta dia buh racun dia buh racun kalau siapa dia orang rapah kuasa, orang bunuh dia, masuk bilik perbendaraan dia, akan mati. Lalu anak dia, orang jadi raja ni masuk, tengok harta, masuk, kena racun tu mati. Bila mati, jadi tak ada, ada ya, tak ada. Bila tak ada itulah maka rakyat Parsi latih, anak raja Parsi orang perempuan jadi raja. Ini, keruntuhan kerajaan Parsi. Lalu bila berita ni sabar kepada Nabi, Bawa. Rakyat Parsi ni latih. Anak perempuan raja Parsi jadi raja. Lalu Nabi sebut hadis. Lain yufliha qawmun wallau amruhum imra'ah. Tidak berjaya satu kaum yang melantik orang perempuan jadi pemimpin. Maksud tak berjaya ni jadi pemimpin tertinggi. Kalau jadi rakyat tak masalah. Jadi esko tak ada masalah. Ha? Ni jadi raja. Jadi raja, jadi Perdana Menteri. Tak boleh lah. Ha, ni. Baik. Jadi akhir ceritanya, akhir sekali kerajaan Parsi jatuh. Zaman pemerintahan Sayyidina Umar. Betul yang Nabi SAW sebut. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih kasih Peperangan badar, berlaku peperangan badar, sebenarnya Nabi ajak sahabat-sahabat dia dalam bulan puasa. Gi noska. noska. kumpulan yang dipimpin oleh Abu Sufyan yang bawa barang dagangan nak pergi menegur di Syam. Lalu ke Madinah. Baik apa? Nabi nak pergi sekat. Kerana bila orang Islam hijrah daripada Mekah ke Madinah. Harta orang Islam untuk Mekah tu dirapah oleh musyriki Mekah. Dijadikan modal buat menegur. Dia menegur modal orang ni buat ni. Ni. Ha menegur modal orang. Eh? Ha. Oh, pesim nego mata orang yang ni jamai dulu lagi weh. Siapa lo ni? Ho orang dia kuasai. Maka Nabi ajak sahabat-sahabat dia ke Tosca pasal nak ambil hak kita. Ha. Ni. Betul. Ini mempertanyakan hak. Tapi Abu Sufyan ni dia lia. Dia tahu, dia dapat berita Nabi nak sekak. Dia pun tulis surat Hatta untuk Supaya pergi panggil buah-buah Abu Jahal ni Mari dengan segala angkatan tentera Untuk selamat bagi dagangnya Jadi alagi Nabi terlepas Alakelik pun terlepas juga rombongan ni Tapi bertemu dengan tentera Yang dipimpin oleh Abu Jahal Sahabat Nabi 313 orang Lawan 1000 orang Lawan 1000 orang Bulan poso, tak undur tuan-tuan Tak -tuan. undur Walaqad nasarakumullahu biBadrin fattaqullaha la'allakum tashkurun Demi sesungguhnya Allah telah memberi pertolongan dan kemenangan kepada kamu dalam peperangan Badar walaupun jumlah kamu sedikit oleh kerana itu bertakwalah kepada Allah supaya kamu bersyukur terhadap kemenangan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bulan Ramadan adalah aku perjuangan. Akui Allah Taala beri kemenangan maka kita kena teruskan perjuangan kita. Ni bulan Ramadan ni. Kena kita tak lama dah nak pilih hari raya. Tak lama Kalau sahabat Nabi pergi peran dengan pedang pun sanggup. Kita ni dengan mucu kalah ya tua-tua. Tak kena tak boleh pula. Boleh ke tak? kalau boleh, kamu nak berhenti kat tu. Aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim warahmatullahi ta'ala wa barakatuh takbir.